Dih tu je sakit sampai ke ulu hati, Mat. Eh! Silver! Silver, okey! Silver, okey. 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 Mana nak main GTA, tak ada mood ni. Jangan dek, jangan wak lobe, jangan ada jatuh lain. Ho, dek tolong dek, dek tolong dek, jangan wak hati abe sakit. IPA International, guys. Buat sila menikolah cepat-cepat, baru tak tersalah angga abe pong haga. Sekilah ikan bintang. Geng, apa suara yuk merah ni? Lah budak. Aduh. Aku minta maaf kepada semua, seluruh family korang. Aduh, jangan pergi tempat lain. Ini aku tahu kes tadi ni. Dut. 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 Yang tu kes ni Han. Zosi. Okay, tanya Pak Mat lah. Tanya Pak Mat nak settle. Aku ya, sebab yang kena pun Pak Mat kan. Ya, kalau boleh kita pun tak nak dengar, tu, tak nak apa tu. Tapi kalau kita tu, kalau kita tu kiru.
Baik, baik. Sebab kita pakai aku tuan risau apa juga. Apa hal ni? Kita main juga lagi. Salah tu. Betul, okay, betul. Risau kalau kita, kita orang punya anak buah ni kan biar lah. Itu pasal air. Tak apalah. Tak apalah. Kita dah settle lah. Okay, aku minta maaf lah. Selamat Hari Raya. Kepada semua, selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin. Kalau ada manis-manis ke orang kata tersalah silap. Hey, kakak awal dulu. Okay, macam ni. Macam ni, bagi cinta kat depan. Abang tengok ni, kes petang tadi ni kat sini. Awak di bawah apa? Di air 482 tu. Mal. Terima kasih. Adi apa? Ya ampun. Hari ni memang kutip ada raya eh. Dia kutip ada raya eh. Nama Adi? 389. Kit tak buat. Ya Allah. Kit. Nanti tak ajar macam ni Kit. Sudah. Orang nak bagi jangan tolak. Ya Allah. Ya Allah adik aku. Yang ni aku minta. Terima kasih. Han, you bagi bapa, I boleh bagi balik. Diorora dekat I. Tak apa. Okay. Habis itu senyum-senyuman, datanglah perasaan. Minta diperhatikan. Hati senang tidak karuan. Pikiran melayang. Tapi Boran, kita kosong-kosong lah Boran lah. Ya, aku minta maaf sangat-sangat lah. Tak ada lah Boran. Okay. Terima kasih Raya-nya. Kau lah. Kosong-kosong kita start buku baru lah. Ni kita minta maaf daripada Tak. I minta maaf sebab tadi Pak Mat apa tembak shoot budak you dulu tadi. Babi lah budak ni. Okay. Budak tu ada lagi hidup balik dah. Ya. Hidupkan dia balik. Mengancing aku ni. Masuk lain korang. Taik lah. You pergi jaga dia. Bawa you tahu macam ni. Ya Allah. Pening lah korang. Pening jaga dia. Berat budak tu berat. Okay, sekarang ni Han, jom kita borak dulu. Tiga dah. Jom. Tak duit tepi ke? Hei. Dia nak merancang. Bombok. Cepat melutut. Anak, why would I melutut for you? Why would I kneel for you? Kau kata aku goyang, kau melutut cepat. Tak nak. Dia pun ada. Ajak cari dia. Mana ada? Hilang. Eh, babi lah. FIP kah? Malam tadi? Mana Daud? Mana Daud? Kau kena pasal lah. Aduh. Ya salah. Tengok. Hei. Naik noti tak tahulah kenapa tak naik noti tuan-tuan dan puan-puan. Siap hari
satu hirau berteman tepi jalan meronda berbatu-batu. Berbekalkan jaket biru yang disangkutkan di bahu, walau tiada uang di saku, hati tetap senang selalu. Pandangan, tapi pandangan hati dah merasaan. Punyalah perasaan, hatiku melayang-layang. Kini aku sendiri, dulu aku dah berpunya. Dik, aku sini sendiri. Dik, nyanyi dik. Dik, nyanyi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sone. Ya, mak minta ni datang kat kedai burger. Dia ada orang menyanyi ni. Abang ingat ke dia cakap bodoh-bodoh lah mak. Tanya mak. Ceng. Asalnya abang ni jauh sikit kot. Dia ada penyakit. Wah, tak penyakit COVID gila. Abang jangan buat adik saya tak leceh boleh tak? Ya, baiklah. Bim. Ya. Abang. Ya. Ya, baiklah. Okay, hari ni burger adik belanja. Masih adik. Penepau terus. Auto penepau. Adik bayung satu kedai eh. Murah sikit adik. Adik, ID 358 ni dek. Gidek tu, 358 tu. Saya nak 2 set. 358. Adik saya bayar. Abang saya bayar. Adik saya bayar ni. Akak, abang saya ada 2. Abang Jahal dengan Abang Ji. Nak pilih mana satu. Adik pilih yang mana? Abang Jahal lah rasanya. Abang Ji ataupun Abang Jahal. Let's go lah. Abang Jahal ada happy ending dalam. Panggil Rafa. Okay, okay. Akak, Abang Jahal saya baru menang ni. Baru menang kuda orang tadi. Iya, betul. Dia menang RM100,000. Weh, kau kau. Baiklah. Yes, abang buat tanyaan. 358. Akak, saya bagi dekat akak RM2,000. Weh.
Oh, baik tu. Nak dosa eh, Kak? Akak bagilah dekat ni abang ni. Secukup rasa. 2000 tu sekali yang sebelah ni, Kak, eh? Sekali. Eh, terima kasih. Semoga panjang umur, murah rezeki dan diberkati. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alright. Eh, ha, adik, jumpa sekejap. Tak kau ada kah? Tak tahu. Kenapa tiba-tiba gagap? Sekejap. Abang. Ya. Yeah. Janji dulu. Janji. Okay, hari ni abang tak nampak adik. Okay. Janji dulu apa? Yeah, janji hari ni abang, ini abang tak nampak adik. Yep. Bang. Ya. Yeah. Bang. Ya. Yeah. Hari ni abang pukul tak nampak adik. Ji pula ji. Dah tak rembat. Ni dia janji tak nak hari ni abang tak nampak adik. Okay, hari ni abang tak nampak adik. Sahabat jangan bagi tahu abang. Dia ataupun sesiapa yang cakap tak, je cerita abang. Apa ni? Cerita apa ni? Cerita apa? Cerita dia. Cerita dia tak siapa tahu adik balik rumah. Tak ada siapa tahu. Adik balik rumah. Kak, aku nak mati. Betul tu. Tak apa kena mengenanya kalau balik dengan tak balik. Kenapa? Kau pergi mana? Yalah. Adik tak nak balik rumah lagi. Belum balik lagi. Yalah, kenapa dengan tak balik rumah? Tak faham. Kenapa tak balik rumah? Sebab tengah. Kau mengandung ke? Bukan. Lepas tu? Mana ada? Adik, kau. Kau dah tak ada cerita dekat abang adik. Kepala bandar dia. Kau jangan buat kebukan dia. Kau dah lah pergi Mexico. Tak, cerita dia kenapa ni? Balik ke tak balik? Okay, apa masalah dia? Okay, masalah dia roh tak ada. Roh mana? Roh pergi bershopping jap. Raya kan? Raya belum habis. Roh siapa roh? Roh adik lah. Sekarang jasad je. Roh. Roh. Dia cakap roh. Dia tak pendek adik kau ni. Okay. Kenapa dengan roh? Okay, kenapa? Tak faham. Kalau dia keluar lama pun okay. Kenapa? Tengah, apa masalah? Okay, roh tu tengah bershopping. So, dia belum balik. Okay, lepas tu. Dia tunggu dia balik baru dia balik rumah. Terus kenapa nak kena janji tak payah bagi tahu siapa? Siapa yang peduli? Okay. Baiklah. Tak, maksudnya. Siapa peduli adik? Tak, maksudnya macam gini. Kau tak faham ni. Maksudnya okey. Kalau beritahu okey, siapa yang akan marah? Macam tu. Akan sebab tak siapa peduli adik kan? Tak, maksudnya siapa yang okey. Selalunya bila kena janji ni mean adik takut ada siapa-siapa marah macam tu. Dia takut di Pablo marah dia lah. Tiba-tiba dia datang apa dia balik tak bagi tahu. Tak jumpa adik. Tak jumpa abang apa tu. Oh, jap. Maksudnya kau dah lama tak balik ke apa? Betul tu. Cakap lah. Betul tu. Ini jumpa abang sebab terjumpa je. Okay. Oh, ni baru ada lah ni. Dia sepatutnya tak ada ni. Jasad je yang ada. Okay, tak nampak. Tapi terjumpa. Tak nampak. Awak siapa? Abang jangan bagi tahu. Awak siapa? Nampak adik. Saya. Awak sebenarnya. Sebenarnya. Ayah, apa nak kena pukul? Semalam punya, apa cerita? Adik aku ni, takkan kena. Semalam siapa cerita? Ni semalam apa cerita? Semalam memang tak sempat lagi. Aku masa-masa ni tak ada. Tunggu telefon, tak sempat nak ambil. Aduh. Cari kalau gua jadi lu, cari. Cari Suara sweet tu. Mana nak dapat siap? Ui, betul lah. Betul je, bukan kau seorang cakap je. Cute boh. Rafa, panggil Rafa. Kau panggil G, tiba-tiba ada PDAB tak ke dalam aku nanti. Siapa ni? Abang Jahat ada girlfriend ke? Belum lagi, dek. Abang cuba-cuba, dek. Tapi itulah, dek. Semalam baik tu, semalam. Itu suara sedap tu. Boleh nyanyi tu. Abang. Abang G rambut panjang ni. Macam ada benda tu, smash. Rafa. Siapa pula Rafa ni? Rafa tu dia lah. Abang lah, Rafa. Sejak bila nama abang Rafa pula? Sejak tadi. Tadi baru. Benda tu, kau tak perlu tanya. Rafa. Rafa. Rafa, mana pula? Rafa. Oh, Rafa. Ya, betul, Rafa. Usah betul lah. Ya, kenapa kena ada
Arla bang. Afa panggil Afa, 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 Afa. Afa. Okey Afa. Okey abang. Abang Afa. Okey, ya yeah, ya. Yeah, abang yeah. Afa dah rambut, rambut dah panjang kan. Okey. So macam ada benda baru. Okey, apa berita baru? Berita lelo lah. Sekarang tengah lelo lah. Duduk low profile, yeah. Santai-santai. Low profile. Haa. Cuci tangan lah macam tu. Haa, cuci tangan. Girlfriend or girlfriend? Kak, Kak Mel, Kak Mel. Kak Mel tengah kerja. Kalau okay. Kalau dah habis. Bila nak sanding? Jangan lupa jumpa adik tau. Bila nak sanding? Haa. Mak kata, mak dengan ayah cakap kan, jangan jangan buat haram lama-lama. Halal tu kan cepat sikit. Bagai terkosong. Bila nak sanding. Pedang yang tajam. Tanya lagi soalan tu. Pedih rasa hati ini bagai terkosong. Baik. Okay. Tak, itu lagu bahagia ke lagu sedih? Bahagia, Dik. Bahagia, Dik. Tanya, Dik. Tanya. Oh, kenapa? Okey. Ambo okey tak ni? Okey. Ah, try sampai dapat. Ha. Ah. Ah. Bagi sampai try lagi ya. Baik. Nak try siapa? Adalah tu dia punya ni. Bang, lawa tak untuk saya, bang. Lawa tangat-tangat. Okay, bang. Ah, ya. Yeah, apa tempe main ni? Apa tempe? Aku yang sepatutnya kena tanya kau ni. Dia kena dengan family. Lama tak nampak dia. Kau tak angkat. Abang tahu. Ada gosip? Mana adik? Tak ada gosip. Mana adik tahu? Abang kena tahulah. Kenapa? Kenapa? Eh, kenapa? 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 Abang, kenapa? Abang tempi kan adik abang juga. Abang kena tahu yalah, juga. Tapi kan abang dekat bercuti lama kan. Haa. Adik pun tak tahu. Adik pun bercuti lama juga. Ha, adik isu dengan tempe ya? Tak ada. Taklah, tak ada. Tapi tak tahu kenapa abang tempe. Adik pun tak tahu kenapa check dengan abang family tempe. Ya? Check dengan family. Eh, gerak lu. Itulah kawan kawan tanya okay, family. Tati. Baik, ha, gerak lu. Baru. Baik, baru. Baik. Baik. Lagi, baik. Bang, adik-adik 815 bang. Apa? Aduh. Adik-adik 815. ID? Oh, apa jelah apa tak bagi adik duit? Aku cepatlah adik adik apa tak pernah bagi adik. Cepat. Adik berapa dek? Dapat 1.5. Abang belum bagi adik duit raya lagi. Bagi ni. Okey, apa 1.5. Oh, tak apalah abang. Adik pun sayang abang jugalah. Love you so much. Maaf. Okey, adik. Bagai terkosong. Pedang yang tajam. Hello, Sim. Hello, bang. Kat mana, bang? Ah, lagi mau tanya kat mana. Semalam pergi mana? Sorry, abang. Semalam saya banyak hal lah, abang. Ah, dapat kereta terus hilang. Tak nak kawan. Apa ni Sim? Bang, saya kerja pun tidak bang semalam. Kau buat apa semalam? Semalam saya outstation bang. Oh ya. Yeah. Duit ada lagi? Ada lagi 18k. Lagi 20 buat apa? Isi minyak, kena saman. Kereta ada lagi? Kereta ada lagi bang. Impon dah dua kali lah. Nak parking lah elok. Tu. Abang kan eh? Busy? Jom kita ni buat sampah. Jom bang. Saya memang tengah mencari duit ni. Terkeringan. Tengah duit kan. Kau kat mana? Saya dekat Jalan Maktab. Pengisi minyak. Jalan Maktab. Okay, jumpa dekat garaj pantai. Alright bang. Bye. Alright. Bagai terkosong.
Kenapa? Kenapa? Tak kira tengah benda. Kenapa? Dia pergi rembat gila. Lepas jerit lah dia rembat gila. Sabar. Sekejap dia tengah fikir. Okey dia dah ni dah tu. Okey dah habis turun. Dah habis makan dah. Aku okey. Jom. Jom. Ya Allah. Ya Allah. Cancel. Cancel. Okey. Tak tahu. Aku tak tahu. Tapi. Allah. Ah, dia makan kat situ. Sana. Rumah Michael. Ya. Aduh, termakan lah pula. Ini siapa ni? Siapa ni? Siapa ni? Kau tengah pokai dia, Bruna. Saya nak kena buat something. Okay, kalau 7 8 clear. Ni picit. Ini phone. Ini joget. Ini. Fuck. Okay, bang. Okay. Apa nak betul-betul? Burger. Burger berapa? Saya nak satu set. Dua set, bang. Mana nak betul-betul? Kejap, guys. Apa? 6-3-6-3-9 Okay, kita nak buat shortcut kita sekarang. Punya key binding ni, guys. Okay, ini picit. Apa lagi? Dalam setia merana masa. Okey ke tu bang? Okey. Dia share emote tu boleh buat. Alright bang, thank you bang. Abang nak keluar motor kenderaan apa? Share emote. Ah, keluar dulu bang, keluar dulu. Bagai tertusuk. Okey, ini cara dia. Combine 9. Combine 6. Okey, 3-3. Hello Zim. Hello, ada apa? Ada garaj pantai. Dekat pantai. Ah, jap mana? Ada dekat ni, dekat pondok eh. Dekat pondok. Ah. Mari. Hello Sim. Jap bang. Dah aku. Ah, okey. Bang. Ah, ya. Oh, bang. Ya Allah budak ni. Ya, ya, ya. Dah cuba. Allah salah. Aku pula lu eh. Pula lah. Guys, bawa kalau boleh satu kereta 2-3 orang ke. Kita kasi nampak ramai. Sim. Oh Sim. Keluar kereta saya. Ma Rabbuka. Sim. Dia tak dapat dengar abang awal.
Jap. Bagai tertusuk. Azim, dengar Azim. Dengar. Kenapa dia depan saya tak dengar? Okey, maksudnya kau kena datang sini. Datang sini. Albak warna pink. Datang sini. Sim, gua kat sini Sim. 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 Bang, assalamualaikum. Bang, abang ada dengar suara dia tak? Mana ni? Ha. Hello. Bang. Tak ada. Saya tak dengar apa. Okey, maksud ni. Dengar. Bang, cakap. Okey. Sim, kau dengar dia tak? Halo, kau dengar aku tak? Dengar aku tak? Tutup buka balik. Maksudnya siapa dia kena dia? Tutup buka balik. Email pang ah. Oi. Sim, maksudnya kau kena batuk-batuk Sim. Ah, tutup, buka, on off. Ah, jap bang. Okey, okay, bye. Saya dengar dia. Ah, saya pun dengar, cuma dia tak dengar kita. Okay, kita tutup balik lah. Loading. Bagai tertusuk. Ya, wifi lu. Hai. Lebih. Ada tak mana abang yang nak beli power bank tadi tu? Macam tu. Ya. Dah ada beli, okey. Yang lain ada lagi ke nak beli barang bimat? Siapa-siapa ada lagi nak beli barang bimat ke? Tak ada, kita ke pantai. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Baik. Baik. Burger-burger tak ada? Abang nak beli burger ke? Sini bang. Abang nak burger, burger bang. Tunggu nak belanja. Banyak je bang. Saya ada lagi 20 set. Weh, baik tu. Bang, kursi melekat. Thank you. Apa yang dapat ni? Saya dapat. Sekejap. Abang dapat? Sekejap. Saya dapat. Betul, sekejap. Makan abang ayam. Ini nak makan, kena makan. Masak ni. Dapat masuk dia ni masak. Boleh ke macam ni? Ini nak kena masak sendiri ni. Oi, siapa punya air ni dapat aku ni? Ah, gua. Saya. Abang punya? Ah, saya punya. Dulu Stream Deck dia boleh letakkan emote tau. Sekarang tak boleh tu, yang tak shock tu. Weh, dah ni. Apa dia? Tomato. Ada apa? Ambil boleh. Satu. Sabar. Dulu boleh letak dekat Stream Deck. So banyak ah emote kita boleh main kan. Okey. Kita Pak Ngam bukan ada kat sana. Dah. Biar aku penuh. Aku tak boleh buat apa-apa ni. Eh, dia boleh bagi ayam satu persatu. I'm buying. Kita dah kat pantai dah. Buying. Aduh, betul lah. Eh, macam kenal. Ni ada kapek tadi eh. Kau suka engkau. Oh, bukan eh. Sini lah. Kau simpan. Ya, betul melekat aku punya voice. Kau kawal cerita tadi. Moreno dah tukar rambut lah Moreno. Marki je Marki. Eh, Mami nak try buat Marki, Mami. Apa dia? Buat Marki. Mami tahu ke? Marko. Marki. Tu jorak ni. Jadi grinder. Siapa buang burger basi eh? Eh, gurau. Jangan marah aku gurau lah. Bagai tertusuk pedang yang tajam, pedih rasa hati ini. Bagai tertusuk pedang yang tajam, pedih rasa hati ini. Padu sakit. Abang, assalamualaikum. Ya, mana cakap? Abang, saya. Abang... Hai.
pernah tak kan masa struggle dulu abang pergi buat sampah? Pernah? Aha. Pernah bang. Okey, macam mana dia punya tutur dia bang? Dulu yang dulu. Yang sekarang ah? Yang sekarang sekarang ni kita pergi kat city je lah. Oh dia kena pergi bank besar. Oh kat bank besar tu ambil job kat situ. Habislah habis. Oh okey okey okey. Best. Berapa bang dia punya upah? Upah dia RM1,001. Satu job? Ah, satu job. Alright. Thank you bang. Abang tak pernah buat lagi ke? Eh saya tak buat. Ada beberapa orang apa ni rakyat baru tanya kan. Saya kadang-kadang tak tahu jawapan. So tak tahu macam mana nak ni. Pam. Your call has been forwarded to an automatic voice message. Macam mana bang? Macam mana bang? Suara abang ni family ke? Kan. Macam Rizwan ke? Macam ramai orang cakap suara saya macam penyanyi tu. Macam Abeja apa? Eh kau-kau lah. Siapa tu? Kau-kau lah. Abeja ke Syih? Eh kau-kau lah. Ke abang ni macam ni? Macam Sul? Mana tak tahu tak sure. Sopian? Betul. Sopian pun boleh. Sopian pun boleh? Boleh. Asal abang bahagia. Panggil abang Sopian. Okay. Boleh, Cun. Abang ada kawan-kawan nak beli grinder tak? Sofa tak ada lagi tu. Tak ada lah abang. Grinder saya nak jual murah-murah ni bang. Tak ada lagi orang nak jual, nak beli ni. Turun. Bagi dua, tiga bagi. Mana Kasim ni? Taiklah Kasim ni. Bagai tertusuk. Your call has been for. Kasim punya pekat tu. Bagai tertusuk pedang yang tajam. Pedih rasa hati ini bagai tertusuk pedang yang tajam. Pedih rasa hati ini pantus. Tunggu dia jap. Tunggu dia, tunggu dia. Cikgu, diorang kat situ lagi ke cikgu? Oi, nice gak motor abang ni. Kan, ada orang bagi bang rezeki. Okey, abang. Okey. Jap. Nice, aku nice, suruh nice. Dia tadi on off mic je kan tadi. Ini beli kat mana bang? Ni ini ada orang bagi bang. Dia jual kat saya berapa eh? RM40,000 rasanya. Oh, laju ke? Boleh try ya bang? Boleh. Ini NVX kan nama dia kan? Betul. Chico, memang sekarang tak boleh pakai stream deck eh untuk apa? Untuk letak apa tu orang panggil emote. Bang nak dengar lagu. Dulu ada tau GTA dekat ni, dekat stream deck ni. Dulu ada kat sini, tapi sekarang tak ada doh. Dulu memang ada, serius. Tak tahu macam mana nak buat sekarang. Wah, bunyi dia mantap ah. Standard gitu. Standard lagi. Kasih bikin lah, laju lah. Saya nak santai-santai ya bang. Hoi. Itu dia. No. Seminggu sekali kau datang padaku membawa cinta yang aduh. Sorry. Tanya boleh? Dia orang dah gerak ke aku tanya tadi? Okey, dok. Dia orang gerak ke apa tadi? Hey, Sim. Ya, yeah, bang. Saya dah dengar. Tadi aku suruh kau tutup buka je yang aku pergi keluar. Tu kenapa?
lebih apa orang kata, lebih afdol lah. Ha. Ni kawan kawan aku ni, nama dia Adileng. Apa? WhatsApp bro. Ni ni nombor dia Kasim. Kasim bahaya. Next WhatsApp Kasim bahaya. How you doing? Orang yeah. Tanya Kasim. Bang. Bang dah ada jual daun tu bang. Daun apa? Daun-daun. Daun apa? Daun apa eh? Nak beli daun ni. Ada jual bang? Ada. Ya je bang. Daun apa? Cakap bagi habis Sim. Kawan aku ni baran. Mana boleh sebut bang. Tak, abang nak pakai berapa spek bang? Spek atas saja. Spek atas ada, ha, spek bawah banyak, ada. Cakap bagi habis, cakap bagi habis, cepat. Tak. Saya gurau memang. Cakap bagi habis, cakap bagi habis. Okey bang, okey bang. Kalau kau tak okey, bagi tahu. Tak, saya okey. Macam, dia kalau letak belakang, tak pusing bang. Oh yeah. Ah, betul lah. Okey, kau tak nampak eh? Tak, okey, tak nampak bang. Okey, kau nak daun apa sekarang? Tak ada bang. Benar bang. Sim, bang kata nak kerja, jom kerja bang. Sim. Ini bukan orang biasa-biasa Sim. Ha. Ya bang. Ha, saya nampak dia bang. Dengan dia transparent je. Ha, cuba juga. Kau nak daun. Wait bang, wait. Berapa kau nak ambil? Ya okey, don't blating kan. Saya tanya bang. Saya tak ada duit nak beli apa. Kalau kau tak ada duit, apa kau tanya? Eh, slow sikit anjing. Apa? Tak, kau panggil dia anjing ke apa? Ha? Eh tak, saya panggil kau anjing ke siapa ni? Bukan Sim, bang. Kau kenapa Sim? Aku tak boleh. Sorry dia. Ha? Jangan call dia, jangan call. Sorry dia baru lagi. Jangan call. Bang, saya kat sini bang. Bang, saya kat sini. Aku tengah cakap dengan tu. Nampak tu. Baju merah. Aku nak ketuk kepala kau. Aku dah ketuk kepala kau lama lah. Okay. Sim, minta maaf. Minta maaf. Bang, Sim, minta maaf abang. Abang. Bang, saya minta maaf abang. Macam mana angkat tangan? Bagus. Eh, kau sembang dengar ni. Aku nak dengar. Okay. Bang, dia tu siapa? Itu Adileng. Dia memiliki pustaka Seri Intan. Ada 17 cawangan. Ha, ada budak-budak nak buka sekolah kan. Ha, nak beli baju sekolah apa. Dia lah owner. Tahu orang kaya. Ha, dia bekas askar. Oh, bekas askar. Ha. Apa yang bising sangat tu? Eh, senyap sikit orang. Tak bang. Dia nampak macam ketua kartel lah bang. Apa dia? Dia nampak aja ketua kartel lah bang. Nampak aja. Eh, sekarang ni kita nak pergi mana? Saya nak buat tatu dia bang. Buat apa kena buat tatu? Ya Allah, Akbar. Sebab saya terinspirasi pada abang bang. Abang yang salah. Benda ni aku menyesal lah, kau faham tak? Ha, menyesal. Kita tak payahlah nak buat tattoo. Tak ada sebab, okey? Tak ikut. Ha, orang yang dah buat pun dah menyesal lah. Kau tak payah berkebukan. Ada tattoo tak, tak menampakkan kau ni hebat pun? Tak ada. Sama je. Badan saya nampak kosong, abang. Pakai baju lah. Polis pula dah. Sorok ni. Eh, kau lepas sini je ke? Ni aku nak ajak dia pergi jumpa aku punya ni bapak saudara aku jap. Apa? Ni Ghazali. Ghazali. Ha. Katanya nak dia nak pergi melombong, katanya dia nak perlukan tanah. So Kasim ni boleh tahu lah sikit-sikit pasal aliran tanah dan juga ukuran tanah. Uncle Ghazali tu bukan potong orang. Dulu tak ada cerita pasal dululah. Oh ya. Yeah. Ha, sekarang dah lain. Ha, elok. Eh, kau ikut pergi jumpa Uncle Ghazali. Sim, jom. Dia tahu. Ni kau bagi tahu sikit ni nak buat tattoo sebab dia cakap badan ni nampak kosong. Kau buat satu. Saya buat satu-satu ni. Jangan ikut orang. Dengar. Dengar bang.
Nama kau apa? Ghazali ya? Eh tak. Eh hey, Ghazali. Ni pakcik tadi. Uncle tu kan. Kau nama apa? Kasim. Kasim. Ya, Kasim apa? Sim, cakap tu bagi jangan lama sangat respon tu, Sim. Ha, jangan lama. Kasim bahaya bang. Ha. Kasim bahaya eh. Ya bang. Okey. Sekarang ni awak tengok kau ni bahaya tak bahaya kan? Sim, marah lagi Sim. Nampak tu. Bising eh? Nampak tu. Eh, bodoh, diam borak. Kau cakap aku apa? Tak tahu. Dah go. Cakap aku go. Nah, Sim minta maaf. Aku, eh? Sim. Minta maaf. Bang, baik, jawab. Bang, Sim minta maaf bang. Tak, kau bodoh ke aku ke? Tadi kau anjing. Lepas tu kau ni bodoh pula. Kau anjing bodoh dengan siapa ni? Tak, Sim. Saya dia ada gangguan dalam kepala bang. Saya minta maaf bang. Dia anxiety ni, dia anxiety. Kau anjing dan bodoh. Dia dengar-dengar suara ni dalam kepala otak dia tu. Lebih kurang bang. Saya ada gangguan sikit bang. Buat push tu, push tu. Dah wah. Okay, jom. Dia jumpa lagi dia eh. Aku jumpa dia sekejap. Okay. Aku nak pergi jumpa apa Kiroi ya. Alright, right. Salam Kiroi. Alright, right. Bang, tapi sini tak ada helmet bang. Tak apa, kita buat helmet. Bang. Okay. Bang. Kau memang tak nak pakai baju apa, Sim? Saya nak ke baju bang. Ah, kenapa? Tapi panas lah bang. Lah. Macam-macam lah kau punya ni. Ya bang, dia macam ah, bila saya pakai baju panas lah. Saya ambil keputusan tak pakai baju bang. Tapi kat ni bang. Ambil baju ya. Bang, yang abang borak pasal Ghazali tu siapa bang? Tipu ke? Ya bang. Ha. Saya bukan apa bang. Saya nak percaya abang. Tapi kau daripada itu lagi tak percaya aku ni kenapa? Apa masalah ni? Apa masalah? Bukan bang. Abang, saya nak ucap terima kasih abang sebab tolong saya bang. Tapi abang macam ada something apa yang tolongnya bang. Kita kan sama-sama kerja. Dah. Kau overthinking ni. Jom. Tak payah jadi overthinking lah. Sakit tak payah. Saya bukan apa bang. Ha. Tak lah bang. Ha, kenapa? Kau daripada hari tu tak percaya aku ni, Sim. Saya percaya bang. Ha, dah tu? Semua kalau percaya dia takkan ada tapi tau dalam conversation tu. Dia takkan ada tapi. Ya, saya percaya abang. Okay, sekarang kita nak buat apa? Sampah ke? TMB ke? Eh, kejap. Turun sekejap. Hari tu kebetulan ada orang baik. Masa aku pergi beli barang kat AB Mart, ada orang bagi ni. Ha. Tu. Alhamdulillah. Ha, masuk. Masuk sekarang. Radio nombor 1434. Macam ni? Buka inventory, tekan radio. Double klik. Bang, saya dah ada radio. Saya lupa hari tu sebelum saya buat lesen, saya dah beli. So, ada ke tak ada? Ada. Sekarang ni saya dah ada dua radio, bang. Tak apa, simpan je. Kalau ada orang nak, nanti aku cuba je lah. Alright, baik, bang. Jom. 1434 masuk. Sim 3434 bang. 1434 14. Eh tak boleh. Kau pilih kau punya favourite number. 4002 bang. Dia kena 3 je. Oh ya. Yeah. 400 lah. Berapa? 400 bang. 400. Test mic. Test radio check. Oh, nak tekan apa bang? Caps lock. Hello, check. Okey bang. Okey, jom. Mantap bang. Dah boleh naik ah. Check. Macam ni saya nak keluar daripada ni bang. Bang. Ayah. Tu boleh tu?
Sorry. Okay, jom. Okay, jom. Cuba tekan caps lock. Hold, hold. Hello? Tak payahlah tekan yang dekat tertikus tu. Ah, radio check. Hello, radio check. Tak boleh, tak dengar lagi tu. Hello? Tak ada, itu kau cakap biasa tu eh? Hello? Radio check, dia sampai ada bunyi kecil, kecil, kecil. Ah, macam tu. Tu baru radio. Tak ada apa-apa pun dia cakap. Sim, bila kau dah masuk 400, kau tekan tekan masuk login kau punya radio tu. Hello. Hello. Dah tekan hijau belum? Dah tekan hijau. Hijau. Kan dekat radio tu bila kita dah letak nombor 400, tekan hijau tu, nampak tu button yang nak angkat phone tu. Dah. Lepas tu, lepas tu hold caps lock. Ha. Hello. Hello. Tak boleh Sim. Sim tak payah pakai radio lah, cakap biasa. Jom jom jom. Apa Sim? Relax je. Hentai. Masa kita mau abang. Tak apa sih, mungkin je tak ada hal. Dekat mana sampah Sim? Sampah. Ha, ke kita nak buat apa? TMB. TMB je noh. Saya tak pernah jadi TMB. Okey bang. TMB. Boleh. TMB kat mana? Tak tahu bang. Dia jap. Saya kita call. Wei, call lah bang. TMB, TNB. Assalamualaikum PDB. Assalamualaikum PDB. Ya ya. Saya nak minta tolong tapi bukan pasal jenayah, cuma saya buntu rakyat ya. Baru. Boleh tak saya tahu dekat mana nak pergi minta kerja dekat TMB eh, tuan? TMB? Ha ah. Okey, dia awak tahu Highway Plus? Highway Plus, okey. Okey, dia dekat berdekatan dengan Highway Plus tu. What's... awak tengok map kan? Haa. Garaj Highway Plus. Okey. Okey, awak tengok ke atas tu ada garaj. Dia ada gambar macam current tu. Okey, baik-baik. Terima kasih tuan. Ya, yeah, sama-sama. Baik, ya. Baik-baik. Baik-baik. Assalamualaikum. Hello, Abang Teksi. Saya nak minta tolong ni tapi bukan pasal nak jemput. Yeah. Saya nak tanya dekat mana Highway Plus eh? Highway Plus? Haa. Saya bab-bab jalan ni tak hafal lah. Tak hafal nama-nama lah. Jalan. Baik. Baiklah. TMB tu kat mana TMB? TMB ah, TMB tahu ah. Kat mana? Di TMB. Ah, dekat TMB aja betul. Ah, Highway Seremban dia tu. Highway Seremban. Highway Seremban kat mana? Dekat saya pun dekat Raya Baru yang bodoh, minta maaf eh bang. Hello? Tak apalah Sim, cari sendiri lah Sim. Kau tahu tak Seremban kat mana? Saya tahu bang. Lah. Bagai terkosong. Awak okey bang? Pedang yang tajam. Okey bang, awak ikut je dari sini bang. Sim bawa Sim. Sim bawa boleh Sim lah. Kunci bang, kunci. Jadi saya tak ada helmet bang, macam mana bang? Kita pergi ni, ada baju dulu. Ada boleh bang.
Boleh pergi jauh budak ni. Ini kalau orang tak pandai tengok ni, dia tak nampak ni value dekat Kasim ni. Ha. Ha, jom sim. Ya, pusing banyak. Sim, kat dalam, kat dalam, kat dalam. Sim, jalan biasa je Sim. Tak payah lari Sim. Biasa je. Ha, relax eh. Nak pakai baju ke? Ah, ya, kak ni brother ni nak buat baju. Ah, okey. ID saya 191. Ya, saya bayar kak. 1 okay. 191 100 eh. Ya. Yeah. Okey. Sim, bagi kau punya poket. Sim, Sim, Sim. Depan. Ya, astagfirullah. Sana Sim, sana, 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 sana. Ah, saya kat sini bang. Sim, sini. Sim. Ni, ni, ni dia, ni dia. Ah. Okey, ah. Nombor poket abang berapa? Sim. Hello. Sim. Sekejap kak, dia ni kak, dia slow sikit, dia... Okay, okay, okay. Dia apa kurang tak, kurang ni sikit. Ambil, okay, ambil dia. Masa, ambil masa. 1255 kak. Haa, haa, okay, okay. Okay, dapat eh. Okay, masih kak. Okay, sama. Abang saya minta maaf lah. Eh, tak apa. Benda biasa sih, benda kecil, benda kecil. Tak payah minta maaf eh. Kau tak bunuh orang pun, relax eh. Lagi pun akak tu memang bersabar orang ni, tak apa, tak ada hal. Alamak, saya... saya tak ada cash 100 je. Saya dah bayar, dah bayar, dah bayar, dah bayar. Aku dah bayar. Dalam mana tak ada cash eh? Tak ada duit? Tak ada cash. Kejap, macam mana eh? Nak buat? Sekejap, saya transfer kat diri sendiri kan? Sekejap. Kalau bagi macam ni, dia akan masuk mana eh? Bank eh? Cash kan? Sekejap. Cash. Berapa? Cash. ID kau berapa? Dah bang. Dah okay, okay. Tak tahu lah. Apa tu susah bang. Okay, okay. Dah dapat? Dah dapat. Dapat. Okay. Dengan siapa siapa cakap ni? Ha? Dengan siapa siapa cakap? Kasim lah, Kasim. Bukan kau, bukan kau Sim. Apa? Awak tu dengan siapa saya bercakap? Bunga. Bunga. Baik. So, Bunga, minta maaf eh. Okay, tak apa. Saya faham. Alright. Bunga. Apa? Sim, kita datang sini nak cari helmet, Sim. Kalau kau ingat lagi. Kita datang sini nak cari helmet. Tapi tak apa. Buat je. Alang-alang tu buat je baju terus. Saya Man, kenapa nampak tetek lah? Macam mana? Kenapa saya ada certain baju nampak tetek? Dia itu lah tu. Dia koyak-koyak. Cari-cari yang tak koyak. Lagu funny-funny pun tak ada ni. Seronok pula lah. Sekejap-sekejap abang eh. Tak apa. Tak seterusnya. Tak ada. Tak ada. Kita tak rushing pun. Relax eh. Aku semua seluar londeh ke? Dia cari yang tak londeh. Ada yang tak londeh. Sama gak macam motor. Ada yang laju, ada yang slow. Macam sibuk babi kan. Ada juga. Ada yang motor pun laju. Tahu. Ada motor tu. Ada yang laju, ada yang slow. Macam tu. Tengok atas sisi dia berapa. Mana? Tak ada. Cari apa? Cari helmet. Tu. Di atas tu. Pakai ni tak boleh bang? Mesti tak kena saman ni. Oh. Jangan. Kita duit tak berapa ramai ni Sim. Pakai MS je.
Sun. Makan minum okey, same eh? Okey. Boleh. Okay, so makan minum semua okey eh? Okey bang, tadi ada saya tengah buat kereta hilang kesedaran bang. Oh dah lah. Ajum bang. Dah eh? Okey, dah bang. Alright, bye-bye. Bunga, kami minta dia dulu bunga. Okey. Thank you for the hospitality. Okey. Siapa bunga bang? Ni yang tolong kau tadi Sim. Ni. Tu patung. Sini Sim, belakang ni belakang. Oh, sana okey okey. Saya sini, saya kat sini. Ha. Abang punya. Terima kasih bunga. Tak apa. Saya suka tu buka tu buka eh. Kau ni dah pandai. Okey bunga, terima kasih bunga eh. Assalamualaikum. Okey, sama-sama. Okey. Cantik tak Sim? Apa? Cantik kan? Tapi tak ada bang. Kenapa broken? Tak ada, ada. Saya nak move on bang. No. Move on pula dah. Sim, tadi aku nampak kau macam pegang radio tadi Sim. Dah jumpa dah? Sekejap. Macam mana nak pegang radio? Caps. Caps lock ada dia? Hello. Dia tak boleh. Dia dah tekan hijau tu. Keluar dulu. Escape. Okay, tekan caps lock. Cuba M. Hello. Caps lock. Tak boleh tak? Hello. Okay, ALT. Sekejap bang. Saya kena ubah. Dia binding lah. Okay. Ubah. Jap kawan, on the way. Baik, jap. Boleh dekat sini. Wih dekat 2 jam pun one way. Dia boleh pergi jauh. Sabar, kita tahu apa nak buat. Siap salam 14 minit. Okay, terima dia copy that. Sempat ni. Kelasnya zaman menang ke dah? Menang ke? Dia nak keluar dengan Jeb tak? Jeb nak bagi hadiah. Nak bagi Berserker Fury kat Beja. Ni ke? Jeram tul. Oh ni. Rambut sama dengan Husin. Menangkah? Tak sure lah guys. Saya tak pergi tadi sebab kerja. Kita jam balik pukul 9, pukul 10 tadi guys. Lepas tu sampai rumah terus terlelap. Abang pula ni. Okay. Ingat tak dengar. Mana ni lah? Tak jumpa lah abang nak radio. Dia dekat
setting, pergi dekat key binding. Ya. Lepas tu pergi dekat 5M. Dah. Dia nak beli barang ini, Mat. Lepas tu pergi dekat bawah sekali tu. Talk over radio. Abang. Dah ada bang. All good, all good. Ya, abang macam kenal lah suara abang ni. Salah orang tu bang. Sorry eh. Banji ke? Jumpa dia tak? Ni apa namanya? Talk over radio. Talk over radio. Oh, left. Ada. Let tukar kepada caps. Okay. Dah eh? Eh, boleh buat kantoi budak ni ni. Assalamualaikum tuan. Hello, hello. Waalaikumsalam. Ah, ada tak dai cik Mat? Jom. Hello bang. Ah, ya. Yeah. Ada ada bang. Tak ada lagi tu, masuk balik radio tu. Mana Fatah sini nak makan next radio. Korang tengok kat mana? Radio. Mana radio? Ya, bantu ringan. Alhamdulillah, rezeki anak soleh. Yang bestnya Kasim tak kenal. Hopefully dia stay macam tu lah. Takut nanti dia tahu kan. Sebab ramai orang apa? Ramai orang tegur-tegur ni kan. Risau tak? Halo bang. Halo. Ya. Selagi tak bunyi krik-krik-krik. Itu belum lagi settle zip. Belum settle. Halo. Dia dah masuk, dah tekan hijau kan. Kena keluar dulu. Keluar dulu, escape dulu. Escape. Hello. Dia dah. Lama. Tekan lama-lama. Pandai. Mantap Sim. Bye. Dekat F apa jadi apa? Jadi arwah nanti kau. Kasi dia kenal. Kasi ni baru-baru. Kalau dia kenal pun mungkin baru-baru kenal lah. Sebab dah. Macam ni? Ya bang. Dah tak payah cakap radio. Sebab aku sebelah-sebelah ni. Macam tu. Chibi. Tu kau tengok tu. Betul lah tempat kita nak pergi ni. Kusyam, terima kasih Kusyam. Tutup cam eh. Kena tengok cam. Betul eh? InsyaAllah lah. InsyaAllah betul bang. Kancil yang kau dapat tu Zim, dah mudi ke belum? Belum bang, dia keluar ya. Allah. Laju betul. Saya macam nak mudi dalam bang. Dapat dengan kejar-kejar, okey kan? Kejar-kejar. Kalau kejar-kejar dengan polis, tahan lagi lah. Kalau JPJ tak keberkicap kau nak bayar. Satu saman RM10,000. Tadi saya kena saman bang. Nak buka? Baik. Tolong saya nak pergi longkai. Lepas tu jumpa budak tu kat parking. Dia kata tumpang tak boleh. Lepas tu? Saya dah lah nak tanggung minyak dia. Full tank. Lepas tu? 100% agaknya minyak dia. Dia nak tolong orang ni. Tak payah takut rugi. Kita tolong orang 100, Tuhan balas 1,000. Apa nak dirisaukan? Betul. Jangan kerekut dia tu. Jangan kerekut. Walaupun tengah tak ada duit. Bagai terkosong. Pedang yang tajam. Dah jalan sikit, JPJ pula tahan bang. Dia kata saya budak baru ni power ni. Dia kena 300. Oh ya ke? Masa tu bang, nombor hidup. Mana Sim, sini ke? Kita kena buat bang kat dalam ni bang. Ini kan kita bincang nak buat TMB tadi. Oh. Kat sini kan? Tu ada orang. Tanya Sim, tanya. Sim, lambat kau Sim. Tu dia main balik. Tanya. Bang, kat kau bang? Assalam. Kenapa tu? Nak kerja TMB kat mana bang?
PTTMB depan tu bang. Tu nampak ada bulatan biru. Aku simpan motor ya Azim. Belum, saya tengok kawan-kawan ni. Oh. Bagai tertusuk pedang yang tajam. Jom. Singa apa tinggal? Halo bang, dengar bang? Dengar. Hey, sebuah nak betul. Okey. Hari tu dah tak payah cakap redo dekat-dekat. Okey, hari tu dia nak buka pin helmet ni. Slash hat. Tutuplah guys, nampak sedap sikit. Hari tu. Okey, hari tu kita buat dapat berapa? Dapat 800 tu bang. 800 lebih eh? Gitu-gitulah. Okey, ini kita try tengok berapa. Kau target nak beli apa ni Jim? Kalau dah kaya nanti. Ingat nak beli pistol bang. Eh, buat apa pistol? Tak, saya tak ada bang. Saya nak belanja awet ke. Walaupun saya tak ada awet bang. Tak payahlah. Sekejap, kau dah buat ke tadi? Buat bang. Jadi ni kau ambil baju ni. Kau kena boleh tekan. Bagi aku buat, bagi aku buat. Okay. Ah, jepi. Dah, masuk. Okay, lepas tu baju. Dah, tukar baju. Okay, sekarang ni kita jadi electrician lobby. Okay, Sim. Yo, so. Macam best ni. Okay. Ini Sim. Dekat mana Sim? Betul nak kena pergi ni Sim. Kau pernah buat Sim? Mana bang? Saya betul-betul. Congrat sampai jaman dan selebriti Isukat. Eh, selebriti lah siap. Thank you doh yang mengundi doh. And terima kasih juga kepada Isukan Esport. Thank you so much for the opportunity. Terus saya attack. Macam mana? Terus saya attack lah. Jadi risau je tengah buat kerja saya pensan ni. Apa dia? Lapar ke? Bukan. Stress. Stress jap. Ni dalam dashboard ni ada benda dorong. Turun. Tekan bang. Sini. Aku dah ambil dah. Oh, apa yang ambil? Mayap cakap apa tu? Tak nampak. Sini. Lepas tu, tekan dua. Letak dekat mana-mana. Buang helmet tu dulu. Buang. Dia susuran geduk. Ini dekat mana ni Sim? Macam jauh bang. Saya risau di hujung map ni bang. Eh, tak adalah hujung sangat pun dan kita yang datang dekat hujung ni. Oh ya. Tempat macam ni tak dilindungi bang. Polis tak ada dekat sini bang. Siapa cakap? Dekat sini memang ada dekat Sandy Shore ni. Dia salah sebut nama ke duk? Tak buat bang. Saya tak ada polis tak apa. Asalkan abang adik sini. Sekarang ni kita kerja lelok. Macam aku cakap, mula daripada bawah. Bila dah berjaya nanti kita boleh talk cakap, eh aku dulu struggle macam mana kerja. Faham tak? Betul. Allah. Eh, Allah. Aduh, masa dia lintas macam tu eh.
Allah. Ya Allah, Sim. Kenapa, Sim? Laju-lajulah semua. Langgar kereta waktu kena saya, bang. Aduh. Eh, bang, abang yang lintas tak tengok kiri kanan, abang nak salahkan bang, kereta. Saya nak elak kereta sana. Ini jalan straight, bang. Ini jalan straight, double line. Lepas tu abang nak marah dekat orang bawa kereta laju. Abang lintas tak tengok kiri kanan, lagi abang mau ceramah dekat kereta. Abang lintas tak tengok kiri kanan. Tapi korang yang accident tadi, bang. Basuh kami mana ada kami accident? Mana ada kami accident? Abang dekat tengah-tengah tadi, bang. Abang tak tengok elak abang. Tengok elak abang, bang. Kita dah cuba avoid abang tadi tu. Abang kena tengok ke kanan dulu kalau clear. Kalau clear bang, baru abang lintas. Betul. Kalau tak clear abang lintas. Macam tu lah tadi. Dah lanjut lah. Saya dia lari yang lompat. Tak, sekarang ni dia jalan straight. Jalan straight bang. Ini jalan straight. Faham tak? Ini jalan straight. Mungkin kereta boleh laju. Ya bang. Hey. Berapa doktor? Saya dah habis saya bayar. Eh, Bawan. Ya. Kejaya, ini kat kuasa. Betul saya. Betul bang, eh? Awal, eh. Idea bagi ruang sikit, eh. Bagi, bang, abang okey bang, eh? Saya gerak dulu, eh. ID saya 109. Sorry, bang, eh. Bang. Baik, bang. Tak apa. Okey, saya minta maaf. Nanti, selamat bekerja. Selamat. Ya, itu Johan. Sim, kau ada penyakit sawan babi ke apa, Sim? Panadol dah bagi. Tu makanlah. Banyak-banyak sikit. Dah ke? Satu tak cukup. Bagi dia kosong. Ya, bang. Tak boleh lah ni, bang. Tak, nanti jatuh lagi. Makan. Jom. Atas kereta boleh makan, Sim. Jom. Jom. Lagi dimarah kita tadi, Sim. Betul tu, bang. Pukul dia, bang. Elok mati tu, bang. Pijak sampai dia mati. Eh, kau elok sikit. Kau kena bully, kau punyalah tension lagi kau nak buat orang. Saya kena bully, saya nonsense, bang. Dia tu kau banyak ni gangster bang. Ni. Undercover. Saya undercover, bang. Kau kalau gangster memang aku tak nak kawan dengan kau, Sim. Serius, aku tak nak masuk campur. Kau siapa? Kalau polis lah. Kalau polis okey. Polis selamat, eh. Ni kalau gangster memang aku minta ampun lah. Saya, bang. Gangster yang pukul saya, bang. Betul-betul, Sim. Kau kena jujur dengan aku, Sim. Saya jujur habis, bang. Sim, aku rasa rumah ni, Sim. Saya, bang. Abang orang pertama yang saya cari sini, bang. Okey. Abang nak cari saya? Jom. Dah sampai? Ya, bang. Okey, Sim. Kejap, Sim. Let lu sini. Abang. Okey, kita sekarang ni kali pertama. Tolong. Okey, nak bermain dengan elektrik, kita kena hati-hati, Sim. Faham tak? Sebab apa? Hati-hati. Kalau kita tersalah potong wayar, apa jadi? Gentung. Jadi kita ni nak hidup lama. Kita nak berjaya, betul? Betul. Jadi apa kita nak buat? Dekat mana ni nak pergi? Okey, aku rasa kat sini, Sim. Sekejap, Sim, eh. Bagi aku 5 minit dulu, Sim. Kau jangan buat apa-apa. Hello, bos! Okay, masuk, bos. Okay, boleh, bos. Boleh masuk, yeah, thank you, bos. Okay, bos. Bye. Oh, ya, atas ni lah, bang. Di atas ada. Kau rasa sini, Sim. Sini, Sim. Okay, Sim. Kau kena tutup dulu plug ni. Tutup dulu. Bismillah, Sim. Soalan ni, bang. Macam ni saya nak. Macam ni, bang. Aku kira nampak dia punya plugging tu, kau tolak turun bawah. Tak apa macam ni, bagi aku buat. Bismillah. Suruh buat. Okey. Sudah ready, Sim? Ready, bang. Okey. Datang sini, Sim. Nampak apa?
Okey, kau sabar jap. Jangan buat apa-apa jap jap. Biar aku call orang atas jap. Jangan lepas jap. Kenapa tengah enjoy bang? Kenapa abang joget-joget? Kenapa tak nervous bang? Ya guys. Bang, kenapa abang joget-joget tau? Bang? Bang, saya rasa kita salah. Serius lah bang. Bang. Eh bang. Baran pula saya memang tak jawab ni bang. Bang. Ah, Sim, aku dah tahu macam nak buat. Macam mana? Okey. Sekarang kau ada nampak apa-apa tak dekat sini? Radio dah tak payah main. Radio dah tak payah tekan. Oh, tak. Ha. Bang, saya rasa kat belakang sana lah, bang. Oh, iya ke? Okey, aku rasa kau kena pergi, Sim. Sebab aku tak boleh jalan ni. Kenapa? Aku kena tunggu sini. Okey, okey. Ha, try. Cari tempat yang ada warna merah, Sim.
Hero. Ada adik ni, bang. Ada SIM? Ada adik. Okey. Bismillah. Okey, cantik SIM. Kat sini dia cakap network access block. Override required. Kau kena override dia punya ni, SIM. Okey, kau nampak dekat papan tu? Nampak tak? SIM. Okay. Bang, saya kena elektrik, bang. Allah, astaghfirullahaladzim. SIM, aku dah cakap bismillah tadi, SIM. Aduh, bang. Tak radio tu. Kalau nak cakap, kau kena hold. Dah habis, lepas. Hold, dah habis, lepas. Bukan macam ni. Ha, ini mana kau nak bersetubuh dengan binatang namanya. Faham tak? Okey, okey. Okey, sekali lagi, SIM. Okey, saya bismillah, eh. Stand by. Alright. Aku nak mula, SIM. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Ready, bang. Bang. Hai. Sakit, bang. Tak. Kenapa saya elektrik ni, bang? Okey, okey. Sekali lagi, sekali lagi. Engkau salah tu. Okey, sekali lagi, eh. Okey. Kau kena cepat. Okey, siap. Aku dah tekan. Bang, saya dah tekan. Sim, kau tekan tu cepat ke lambat? Saya kena elektrik dulu baru boleh tekan, bang. Okey, sekarang ni kau nampak kan? Okey, kau kena cepat tau benda ni. Faham tak? Okey, sekali lagi. Aku buat sekali lagi. Aku pun dah kena elektrik kat ni. Ready. Okey, mantap, SIM. Kau pula yang kena fix ke? Okey, SIM. Okey, dah, bang. Yes. Allah. Berapa dapat tu? Murah memang. Murah je, bang, gaji dia, bang. Berapa dapat? 60 je, bang. Bagai tertusuk pedang yang tajam. Bang, nak beli tiang sotong tak lepas, bang. Tanya, bang. Tak apa-apa, Zim. Kita kena mula daripada bawah. Bang, bayangkan, bang. Tak payah cakap radio. Eh, cakap biasa dapat, je. Dapat. Makan minum ada tu? Ada. Tak apa, abang. Abang singgah kedai makan. Saya ada idea, bang. Beli dua set. Beli dua set. Bagi, SIM. Sekejap. Lepas makan, bang. Bagai tertutup mesti dibeli satu je nanti. Aku tak tahu kalau dibeli satu gak dia memang ada pekat gila lah, serius. Apa-apa pun sok kok lu. Apa-apa pun Lisa cantik. Apa jom buat terak sampah. Aku rasa buat sampah lagi better kan. Kita perlukan lagu-lagu yang lagu-lagu yang apa? Azim, berapa, Azim? Beli berapa? 200 je, bang. Berapa set beli? 2 set, bang.
Masa dia grab ni. Sorry bang. Eh abang, dah hijau, dah hijau. Oh, sorry bang, bang, bang eh. Bang? Ah, tak, tak, okey bang. Boleh ya bang? Okey, okey bang, terima kasih. Semua ni sini berbaran ni bang eh. Semua benda nak baran. Siapa? Semua orang. Mana ada orang baran? Kau overthink. Jangan jangan overthinking boleh. Orang tu nak berniaga tadi tu. Nak apa-apa tak dia tanya? Oh yeah. Hmm. Wah, minta maaf kat dia. Sebab kita nak, kita nak langgar tadi kan traffic light. Oh. Okay, okay, fuck. Dia tak pandai tu. Betul dia nak berniaga. Buatlah kita masuk kecil-kecil. Haa betul. Buat kita mahal. Orang dah ingat dia kaya. Betul tu. Bawa lah kancil tu macam saya. Saya tak berniaga pun tau. Dia orang nak beli. Haa itu masalah. Orang ni dia lain-lain tau. Dia tak ada otak bisnes sama. Betul. Itu lain-lain dia kaya. Lain-lain dah kaya terus eh. Sebab itu accident. Ada berapa trip lagi eh? Tahu. First time lagi. Dulu bang ada brother. Ada brother apa? First time, first time saya masuk ni bang. Masuk apa? Masuk negara ni bang. Saya masuk negara ni. Haa. Kontak pertama yang saya kenal kan saya cakap dia dia yang ni saya. Yang kau cakap dia yang kena scam tu? Dia, yang scam tu yang first. Dia yang kedua bang. Yang guide saya. Okay, siapa dia? Dia rompak saya bang. Bila dia rompak, lepas rompak saya, saya cakap ah saya first time main apa semua. Yang dia tolong kau tu lah. Haa. So dia guide lah saya semua bang. Biar dia orang buat kita. Kita buat kuih. Dia suka gini bang, clubbing. Tu saya ada terpengaruh sikitnya ni bang. Dia rompak berapa kau? Dia tak rompak, saya cakap saya budak baru. Haa oh. Dia kata kau. Okay Sim. Nak pergi ni? Haa tempat biasa Sim. Go. Tempat tadi, tempat tadi, belakang tu. Oh belakang eh. Sebelum buat, beritahu Sim. Mana bang? Okey, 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 okey. Okey, Sim. Sebelum buat, beritahu Sim. Hello, bang. Abimat. Nak buat apa tu? Dah, dah, dah. Okey, bang. Okey, bang. Kena buat dulu. So, tak ada pun merah. Dah, dah, dah. Dah buat, dah buat dah, Sim. Mana merah, Abimat? Kena cari, Sim. Kena cari. Dalam rumah ke, luar ke, tepi ke, tengok. Saya dekat tempat abang tadi, bang. Macam ni? Sebelah abang ah, datanglah sini. Kau pergi sana kenapa? Ha ah, sini. Ah ya bang. Muka kita orang yang saya cakap. Mana apa-apa ke bang? Tak nak bang. So all good, all good. Okay. Ha, abang okay. Nak apa-apa ke bang? Tak nak juga. Dia tak nak kak. Penedol ke? Tak nak bang. Dah, dah ada, dah ada. Bandage ke? Dah, dah ada bang. Dah ada bang. Okay, okay. Masih, terima kasih bang eh. Bang dah ada bang. Astagfirullahaladzim. Okay. Okay Sim. Bismillah Sim. Ketel bang. Hei. 760 dah 120 lah. Baru 120. Mana Sim? Okay, satu lagi Sim. Tempat kalau 60, satu tempat kalau 60 juga boleh kaya je. Ya yeah, ini kalau so far yang banyak builder kan. Builder 800 lebih. Tapi sampah aku tak pernah try. Di sampah bosan sikit abang. Kalau abang dapat member yang
Ngam-ngam abang. Dapat member, member apa? Member yang bosan? Kalau dapat yang baran tu Oh, Zai, kerja dia stres ke? Tak stres semua. Tapi mahal lah gaji dia? Mahal lah. Abang kena agresif sikit sebab nak angkat sampah, nak balik sampah. Oh. Dia 1,000 lebih. Mahal. Eh, mahal. 1,000 tu mahal, Sim. Bukan tak mahal. Tapi lama lah. Lama sangat? Nak pusing satu bandar bang. Daripada, daripada ujung nak masuk bandar lagi. Nak pusing bandar. Kena pusing ke? Haa. Pusing bandar. Ambil sampah semua sampah. Tapi tak ada semua. Beberapa ni sampai cukup 100%. Okey. Ini bahaya sikit Sim. Ini apa power supply ni? Sim, ready Sim? Okey. Okey. Ha. Ah, tak apa, tak apa, tak apa. Hello, abang-abang. Abang-abang nak beli Prabi, Mat? Tak apa, tak apa. Tak apa, bang. Terima kasih, bang. Terima kasih, caring. Okey, okey. Bang, buka apa, abang nak orang yang ke 363. Isim, Isim. Isim. Abang cari rezeki, kan? Saya doakan, bang. Amin. Amin, abang. Sama. Saya bagi advice bang. Betul-betul bagus, bagus, bagus. Cara kau buat tu bagus. Contoh yang sangat baik. Mesti tu bagus. Itu banyak duit tu bang. Ha? Mesti dia banyak duit kan. Mungkin lah. Sebab dia rajin kan. Cukik dia cukup pistol minta duit. Kau nak pau orang kenapa pula? Kau kena pau mesti kau stres kan. Saya macam kalau lah saya dapat contact balik orang yang view, mati dia saja. Siapa dia? Ramai kan, ramai orang pernah nampak saya. Aha. Sakit hati kan. Ah, tak apalah, bagi Tuhan je balas. Tu tu yang membuatkan saya nak join kongsi bang. Sebab orang macam tu lah. La ilaha illallah. Tak payah join kongsi, sama kak. Nak cekik mat. Bang. Hmm. Apa tu tidur tu? Kan ada pembersihan tu. Oh. Ada ada bang. Ada ada. Ada ada. Terima kasih bang. Semoga baik. Bang. Semoga kaya bang. Ha, semoga abang buat rezeki. Abang masih hat. Bagai terkosu pedang yang tajam, pedih rasa hati ini bagai. Eh betul. Sem, kau pergi. Sem, kau pergi tepi sana jap Sem. Bang, abang bukan dah tanya saya ke tadi bang? Tanya apa tu? Ni pasal barang Abimat ni. Oh iya ke? Ke belum? Ya bang. Saya rasa belum. Saya dah pusing-pusing lagi bang. Hah? Tadi ada jumpa abang TNB kat belah sana. Lepas tu kat belah sana pun ada. Ramai sangat TNB buat ni. Sebab abang ni kereta saya hilang ke tahu abang? Ah, saya nampak kak. Saya masuk tadi abang dah hilang. Abang bagi kunci kereta. Saya pinjam. Kata abang. Abang pergi dalam naik kereta lain. Jangan macam ni bang. Ayuh. Yelah abang dah tanya saya 2-3 kali kot tadi. Saya tak tahu apa masalah abang tapi abang sorry abang, saya cari isi abang. Ya tapi saya dah, abang dah tanya saya tadi.
Sorry lah bang. Tak, pergi kunci kereta. Pergi kunci kereta. Eh jangan, sini bang. Abang duduk sebelah, saya hantar. Tak boleh, kita orang tiga je bang. Sekejap, saya beli kiri dia. Nanti saya hantarlah balik kereta. Saya tak kenal abang bang. Abang jangan sini bang. Yalah, saya tak kenal abang. Saya tak kenal abang. Lepas tu abang duduk push-push ke. Abang duduk push-push kami. Apa siapa? Sorry abang. Ah, ni abang macam dah ada nawaitu lain ni bang. Tak sampai 5 minit lagi abang dah tanya-tanya press. Tak tahu apa masalah abang, kenapa? Sorry abang, jangan marah bang. Ah, sebab abang ni kereta saya hilang ni. Saya nak gerak macam mana? Jangan, saya hantar. Abang nak pergi mana bang? Nak pergi mana apa? Kita orang tengah kerja ni. Abang nak ambil kereta kan bang? Saya tak ada kereta, itu je dia bang. Yelah, that's why saya kata saya nak pinjam kereta abang. Saya hantar abang pergi garaj. Sekejap. Saya ada satu kereta je bang. Saya pinjam. Abang okey bang? Macam ni. Okey, sekejap. Abang ni nak tolong. Sini bang, kunci. Naik bang. Naik bang. Abang ni baik hati, Sim. Kau tunggu sini, Sim. Boleh je bawa dia sekali. Tak boleh. Dia tengok kerja. Nak pergi hantar dia pergi garaj sekejap. Dia tengah kerja bang. Oh, kereta hilang. Betul. Tunggu sekejap, Sim. Baik bang. Allah, gelap ni tinted. Bang, tanda garaj bang. Okey bang. Ini VVIP plate ni. Banyak duit ni. Mana bang? Alah, tolak lah 500 tadi. Lajunya, hai. Okey bang. Masih bang eh? Okay bang. Nanti saya hantar balik. Saya letak mana kereta sini? Bang, saya takut kena copet ni bang. Tak. Ni nak ambil. Kejap. Abang ni tolong ni. Siap bagi duit belanja lagi ni. Ayuh. Okay bang. Turun bang. Baik abang. Bang. Tapi saya tengah buat kerja bang. Tak apa. Abang turun je. Nanti saya bagi. Bagi phone number. Nanti saya call. Ya Allah. Sini. Abang nama apa bang? Nombor saya Raf. Rap. Rap. Panggil Rap. Rap. Okay. Terima kasih bang. Terima kasih bang. Sim, jom. Bang, mana abang tadi tu bang? Dia masuk kerja. Dia ambil kereta lain. Jom. Tapi kita... mana? Kat mana Sim? Sim, kat mana Sim? Sini bang. Okay, ready? Dah bang. Okay. Mantap, Sim. Memang yang terbaik, Sim. Kita memang yang terapa, Sim? Terbaik. Okey, Sim. Jom. Lagi 60 dapat. Masuk poket. Cantik. Poket. Ini kaya ni, Sim. Kita buat kita mahal, man. Betul. Abang tu baik hati. Bila naik abang kereta, Sim. Dia hantar dekat-dekat, Sim. Nampak ni? Nampak, Sim? Kan dia dah boleh berhenti, Sim. Abang tak sembelih dia ke? Tak, kita nak buat jahat kenapa? Ya Allah Sim, berapa kali aku nak nasihat. Kita ni jangan main taik. Kau ni asyik nak sembelih je. Kau ni kenapa Sim? Kenapa? Apa masalah kau ni Sim? Cuba beritahu. Tak, dia macam kalau saya, mana saya orang pun. Kira okey lah dia bagi dekat kita. Bukan kita bagi dekat dia. Faham tak? Macam mana abang nak pulangkan kereta ni kat dia bang? Dia cakap letak je mana-mana, nanti dia ambil. Dia betul-betul kaya pun. Cuma aku nak tanya, kau beli burger tadi tu memang kau tak nak share dengan aku ke apa? Abang tak ingat saya, sekejap. Oh, dah ada lah Sim. Dah ada. Sekejap bang, saya bang. Dah ada. Bang, saya nak tanya macam mana nak ni grip orang? Nak apa? Grip.
grip tak reti. Tak tahu lah Sim, aku mana pandai. Okey, kereta masih selamat. Ha. Jom Sim. Yo. Bang. Ayo. Ambil lah kereta sini bang. Ambil mana? Ambil lah kereta sini. Laju dia macam 200 km bang. Eh tak boleh Sim, ni orang punya Sim. Orang punya kita tak boleh buat tarik dek Sim, tak boleh. Alah tak apa bang. Benda macam ni tak datang dua kali lah. Tak boleh. Aku nasihat beberapa kali jangan buat tarik, tak boleh dekat orang. Okay, stand by Sim. Okay, stand by. Stand by. Senang ni kerja ni. Kenapa tadi kita boleh kena elektrik tu? Tadi mungkin kau lambat kot Sim. Tu yang problem tu. Ah, ha, benda ni kena cepat sebab dia main dengan wire kan. Tak boleh, bahaya. Jenis sana, apa ni bang? Sana, sana, sana. Eh, sana. Sorry bang. Ha, jom. Eh, dekat sini lagi ni Sim. Kau dah buat ke belum? Eh, saya dah buat bang. Dah buat? Yang baru kot. Sekejap. Eh, baik kalau macam ni. Ha. Baik, sembah, Sim. Sembah, sembah, sembah. Okey, Sim. Dah, bang. Kaya orang kalau kerja ni. Itu tu. Biasa kerja TMB. Dekat-dekat dia okey Sim. Go Sim. Tak payah panjat Sim. Lalu je sini. Pintu dah buka ni. Pintu buka. Payah panjat. Hati-hati bang. Okey, hati-hati. Dek. Assalamualaikum. Salam dek. Ha, ya. Bang. Ya. Yeah. Nak main teka-teki tak? Haa, apa? Banyak-banyak lubang. Weh, kau jangan main lubang-lubang pula, dik. Kan. Haa. Banyak-banyak lubang. Haa. Berapa lubang manusia ada? 1, 2, 3. 3, 4. 4. Salah. Berapa? Ada 8. Asal pula? Yang bawah tak nak kira ke? Oh, telinga. Oh, ya, telinga. Telinga, mata, hidung. Haa. Empat. Sim. Manusia ada berapa lubang, Sim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haa? 6 je? Kau punya 6 je? 7 7 bang. 7? 7 lah dek. Apa pula 8? Apa pula kak adik ada 8? Haa, tak. 8? Haa. Bagai terkosong. Okay dek, bang sama kerja sekejap dek. Assalamualaikum dek. Bang. Bye dek. Bang. Apa nak kena kerja dek? Bang, sekejap bang. Ada tidur, bye. Kedek, bye. Kat mana pula ni? Depan tu. Pandu sakitnya hatiku ini.
berbual lapar. Amzim? Lapar kan ni. Tak, tak payah ulang banyak kali, Zim. Sini, Zim. Jom. Ding. Jumpa. Okey. Bang, bila saya dengar suara apa banyak kali. Buat kerja Sim, jangan banyak cakap. Bila nak habis ni? Sim, aku rasa kan yang builder tu lagi seronok kan. Dia jimat masa, lepas tu dia ni mahal. Eh, okey ni Sim. Sim, okey ni Sim. Kan? Apa yang okey bang? Ni? Dah berapa dapat kita ni? Sama je bang. Banyak kali dia dapat sama. Jom. Sebab dia bagi jasa asing, kita rasa banyak. Allah. Okay, Sim, Sim. Lah. Nampak sama bang. Nah, okay tu. Ya, asal kereta bang. Berhantu. Haa, berhantu kan. Jim, dah habis Jim. Jom. Pada tak toyol ni bang. Kat sini kereta brother tu tadi. Apa nama brother tu tadi? Rafa. Bukan. Boy. Bukan. Hello. Mana bang? Saya dekat Abimat SS. Abimat SS, okey sampai. Mana? Esok awal lah sikit Sim. Esok itu kita buat ni Sim. Builder. Jom bang. Sampah lah bang, tak pernah kita sampah kan. Sampah boleh tak? Dia try sampah. Dah habis bang. Dah habis lah. Aku nak kena pergi jumpa adik aku jap. Dia ni ada operation lah. Nak kena pergi support dia punya life saver. Oh, okay. Dia tahu apa plan? Saya bang, saya tersadai dekat mana-mana kaki lima. Tak ada kawan eh? Ha? Tak ada kawan eh? Ada bang, tapi kawan saya semua buat pengaruh buruk lah bang. Siapa? Kongsi-kongsi tu. Jadi kan abang jumpa saya balik kan dalam keadaan. Kau dah masuk ke apa? Bang, masih bang. Tak ada. Terima kasih bang, bagi pinjam. Okey, tak apa. Sorry bang. Tak ada hal. Sim. Sim, itu motor orang Sim. Kita kena pergi TMB balik ni, kena off. Abang nak saya hantar ke? Tak, garaj kat mana bang? Garaj belakang tu je bang. Jom. Terima kasih bang. Alright. Mari Sim. Ya bang. Sini. Tak, kau dah masuk kongsi ke? Tak ada bang. Dia macam call saya, spam call dekat. Dia ajak masuk, jumlah masuk. Tak, jalan biasa Sim. Jalan biasa. Masa setelah. Kau betul-betul nak ada dalam tu family ke apa? Saya tak nak lah family yang... Ha? Ni saya nak family yang biasa je bang. Mana ada family yang tak biasa? Hello bang. Macam ni? Bang. Ya. Yeah. Ada kita tak? Kalau ada. Pinjam motor saya. Ni ada motor ni ada.
Oh, ada. Okey. Masih bang eh? Alright. Okey, dekat dalam negara kita ni ada berapa? Banyak family orga. 10 kan? Jap, ini bukan garaj ni. Garaj ni bang. Cuba tanya kak tu garaj kat mana? Kak, garaj kat mana kak? Bagi salam tu Sim. Assalamualaikum kak. Garaj kat mana kak? Tak apa Sim, biar aku tanya. Assalamualaikum kak. Waalaikumsalam. Garaj kat mana? Garaj kat sini. Okey, terima kasih. Okey. Datang motor. Sim, kau nak gerak sendiri ke? Abang nak pergi mana bang? Nak pergi off AMB tu balik eh? Oh, okey, jadi. Biasa bang, hidup ni kadang-kadang kita betul. Rasa seronok bang. Betul, ada excited teruja. Betul lah. Kadang-kadang teruja, kadang-kadang anxiety, kadang-kadang overthinking tu biasa. Faham tak? Abang peli saya bang. Tak, takkan peli lah member-member. Dah pukul apa dah Azim? Apa lah? Aku dulu lebih ni. Tapi kau tahu kan apa apa risiko dia bila kau masuk apa ni? Tahu bang. Saya nak jadi fighter bang. Bos saya boleh pukul orang yang macam pasal dengan saya. Salah tu. Salah. Kita nak belajar buat apa-apa ni kita kena defend diri ya. Jangan belajar something lah. Nak pukul orang eh tahu. Ingat ya, di atas apa? Awan masih ada awan. Di atas langit masih ada langit. Okay. Saya nak melindungi diri bang. Nak melindungi orang diri kan? Ada maruah lah korang. Tak apa, pelan-pelan lah. Nanti cari yang mana sesuai lah. Betul mem- aku tak family sangat orga-orga ni. Kalau boleh minta bang. Jauh lah. Sebab yelah bahaya kan. Baik bang. Tak apa, nanti aku survey-survey. Aku tanya lah siapa-siapa yang ni. Itu dulu abang pernah jauh orga apa? Tak pernah. Tak pernah. Seumur hidup. Tak akan. Never in my life. Sekejap ni Sim. Kita jauh bang. Kita jen bang. Kita jen bang. Boleh betul. Hidup mati sama-sama bang. Kau gila ke pun Sim. Lepas tu orang yang kita sayang tu macam mana? Kita ajak dia sekali masuk dalam orga. Kepala otak kau. Kepala otak kau lah. Kan aku nak ajak bini kau masuk orga sekali gila. Nak buat apa ni bang? Tukar baju lah. Uish, bang kita pakai macam nak rompak orang ke bang? Tak. Bukan lah. Sekejap naik kereta kau Sim. Nak pergi mana bang? Kita pergi garaj pantai. Garaj tu longkai? Pantai. Garaj pantai je bang. Tak, kau kalau lepas kerja ni kau buat apa ya? Saya ambil masa lah. Cuba cari benda baru. Benda baru? Maksud kau? Tapi saya tak tahu. Saya belajar. Dulu mak saya pernah cakap bang, apa-apa jadi pun, kalau ada masalah ke apa ke, jangan rasa tertekan dengan masalah. Jangan rasa terbeban. Faham. Kita ambilkan benda tu sebagai new experience. Tapi saya tak boleh lah bang. Kau teruskan bercakap, jangan berhenti tau Sim. Aku nak menung sekejap. Teruskan. Saya cuba lah. Saya cuba untuk adapt benda tu. Tapi tak boleh bang. Saya lempah. Kalau ada masalah je. Terus.
fikir masalah, stres. Itu abang saya. Saya rasa gagal sebagai seorang anak yang memahami mak. Selalu betul lagi tu ni, Songzi. Bang, saya nak tanya apa pasal Jira Fael tu? Apa dia cakap? Oh, dia kenal eh? Kalau dia kenal, maknanya dia best lah. Oh, dia nampak nama. Alah, babi. Nama Kak Job. Nama Kak Job. Nama Kak Job. Alah bod. Tapi okey je. Dia best, best, best. Dia best, dia best. Dia kenal ke tak kenal ke, dia best lah. Mana Sim? Sim? Pantai? Belakang, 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 belakang. Belakang? Wah, ni jauh ni. Orang kata nak pergi pantai. Ah, tak. Ah, yelah, memang lah. Tapi yang garis pantai, tempat yang kita jumpa tadi tu. Oh. Ah, ni dah nak masuk. Ah,
Sakura dia ni. Ah, terus je depan tu. Tak payah hon, Tin, jalan je. Bang, saya meninggal bang. Sakit bang. Bagai terkosong. Saya tak merasa nama saya tak minum air. Pedang yang tajam. Pedih rasa hati ini bagai terkosong. Pedang yang tajam. Pedih rasa. Tak apa tu, tak apa. Bukan jalan kau, Sim. Ni bang, macam mana nak buat saya keluar? Why? Sweet lah bang. Dah tekan G belum? Macam ni bang. Dah bang, dah. Give key. Ni lapar ke apa? Ayo. Lain kali kalau makan kan, minum sekali. Minum. Doktor! Sekejap, bang. Kejap, bang. Assalamualaikum, bang. Nah, mana ni, doktor? Awak ni? Ada orang langgar tadi. Lelah. Okey, bang ni kat kawasan saya. Izinkan saya merawat. Ah, silakan, bang. Doktor. Abang ni. Apa dia? Cakap dengan saya, doktor. Apa? Bang? Apa nombor doktor? 1323. Harga? Hah, dah doktor. Dati bang, bawa. Berat. Masih doktor? Sama. Sin, kau tahu kan undang-undang negara kita sekarang dah beri kebenaran untuk siapa naik kereta dah tak payah pakai helmet dah. Sorry. Ah, tak apa. Saja nak bagi tahu. Hey, man. Bang, cucuk bang. Kau naik kancil gila. Nak cucuk celah bedah mana? Kau tak nak jadi doktor, Zin? Ada bang, tapi saya, kesabaran saya tak macam doktor bang. Kenapa nak kena sabar pula? Ya, patient ni sakit dia bukan sama semua. Sakit semua kadang-kadang. Yalah, kalau dia dapat patient macam saya, bayangkan Sim, kau kerja daripada bawah gini kan. Simpan. Jadi doktor apa, okey apa Sim? Doktor Kasim. Saya ni abang, suka pau. Kau nak sangat ke jadi tak ni? Tak. Macam nak cakap abang, dia ada website dan diri saya yang meronta-ronta nak kawal diri saya bang. Abang kena sentiasa alam saya bang. Bahaya. Betul. Betul. Abang tak risau bang keluarga saya. Apa nak risau pula? Abang percaya saya bang. Aku percaya lah. Selagi orang tak tipu aku percaya lah. Risau bang. Saya manfaatkan nama menteri percayaan. Okay. Kena nak grip ni. Why? Sekejap bang. Mana lagi bang? Tak ada pun. Ada. Okay, jumpa esok. Baik bang. Baik bang. Nanti jalan bang. Saya doakan adik. Kau memang dah kongsi ni? Tak bang. Saya saya label pun saya umur pun 2 bang. Kau kalau kongsi memang aku minta jauh. Na'udzubillah, memang aku tak masuk dekat dah. Tak bang. Saya
Lambat lagi bang nak masuk kongsi bang. Kalau abang masuk kongsi, boleh saya masuk kongsi bang. Eh, buat apa kau nak masuk kongsi? Aku ni punya lah pondan. Tak ada pun kongsi lah. Abang pondan? Eh? Abang ingat saya tak dengar apa abang borak dengan brother Sim, Sim. Kita mahal aku tadi, adik tu nak operation, faham tak? Jadi, engkau jaga jangan buat benda-benda bodoh, kerja elok. Faham? InsyaAllah bang. Okay? Anda kata saya kena cekup dengan polis bang. Abang selamatkan saya bang. Siapa nak cekup kau? Boleh bang eh? Haa. Abang beritahu eh? Hati-hati jalan bang. Elok, sama. Cepat. Sim. Sim. Sim, Sim. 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 Sim, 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 Sim. Buka mas Sim. Sim. Sim, Sim, Sim. Astaghfirullahaladzim. Sim, kau kalau ada sawan babi bagi tahu Sim. Jujur je Sim. Tak, saya bosan tu. Ni aku nak ambil gambar kau nak buat DP phone ni. Sini. Okey, okey, okey. Pandang sini, pandang. Okey, kau nak ke mana ni? Ha? Kau nak ke mana? Saya tak tahu bang. Ya, ya, buka mas, buka mas. Ni, pandang aku lah. Okay, Sim. Elok. Elok, bang. Kau tak ada kawan ke? Ada. Tapi macam saya cakap lah. Semuanya tak berapa nak empuk. Tak berapa nak apa? Tak berapa elok lah, bang. Tak berapa elok? Bisa saya rosak. Macam mana nak duduk lah? Saya tadi lengol lah nak duduk. Pergi dekat kursi tu, tekan J. Bukan. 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 Itu sandar. Tak, kau tak payahlah jalan laju macam gitu. Cik. Clumsy ya, bang. Ha. Ha, J. Mengadap, mengadap busi tu, J. Ha, tu. Eh? Okey, Jim. Okey, okey. Masih bang. Kau nak buat apa ni? Jumbo bang. Okay, tenang kali lah. Tengok pantai. Nak pergi mana? Tak pergi mana. Duduk sini lah tengok pantai. Hmm. Merenungi sisa-sisa ke depan. Okay. Okay, hati-hati bang. Baik. Gerak bro. Nak keluar motor ni. Tengok pula dah.
Takut dia kena karen eh. Tak ada tu, tak ada tu. Mana dia? Oh, dia dah gerak eh? Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 0142. Assalamualaikum. Ha. Hello. Hello ha. Hello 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 hello. Hello ji. Hai, busy ke? Dok. Apa bikin? Kawin lo ni kena tarik baru masuk balik. Masih ni kan? Apa ni? Outlaw. Ya betul. Dia duduk lepak mana? Outlaw saat ni sebelum kawin kena tarik. Set dia duduk dekat area gym. Area gym eh? Okay, okay, baik. Ha. Area, baju dah. Baik. Okay, kira je. Burhan. Oh ni. Your call has been forwarded. Ash, tak ada nombor. Nak call Madri, nak minta nombor Ash lah. Mak Don pun tak ada nombor ni. Mat tak apa, tak ada. Pak Wan. Pak Tam. Pak Tam.
Madam, madam. Madam. Your call is... Sam Ju, yeah boy. Your call has been forwarded to an automatic voice. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. Ada ke tak ada diorang ni? Sekejap, dekat bar tu kat mana? Kalau masuk radio kan tak ada cerita. Tak syok lah. Aduh, apalah korang ni. Kita tak ada baju. Tiba-tiba nak masuk radio macam gitu. Belakang titi wangsa eh. Tak ada nombor eh. Nak call macam mana. Titi wangsa kat mana atas ni eh? Ni dataran. Shiki Yu, ABRP, terima kasih for the togethernya motorcycle. Everybody make some noise, everybody make some bersemam noise. Thank you, manis-manis. Tony tak ada kak. BCK tak ada kak. Hello. Hello. Busy ke tu? Tak busy pun. Awak kat mana? Masa tak angkat tadi? Oh, tadi saya tengah ni. Tengah masuk buat lock. Apa lock? Buat lock. Apa tu? Lock. Bayar tax. Kenapa? Apa dia? Tak dengar? Bayar tax. Bayar tax. Cukai. Ni, awak ada nombor H tak? Boleh saya dapatkan? Ya? Yeah? Boleh forward tak? Ash ada dengan saya ni. Ash ni ke? Ash Mia? Ash Outlaw? Ada ni. Kat mana? Saya dekat isi minyak garaj pantai ni. Okay, on the way. Okay, kita tunggu sini. Alright. Okay, bye. Merayau, hujan panas tak ku hirau. Empat teman tepi jalan, meronda berbatu-batu. Berbekalkan jaket biru yang disangkutkan di bahu. Walau tiada wang di saku, hati tetap senang telah. Aku hanya ingin mencinta. Era. Ash. Yo. Apa nama Outlaw pergi mana semua? Dah bubar ke apa? Sunyi ni makan tu. Ni duk ada salah tu. Apa masalah? Awak sihat? Sihat. Jawab lu. Dan ni dia. Gagap nak bagi tahu ni. Apa masalah? Kat ni, kenal Grey, anak D kan, anak bongsu. Okay. Gaduh lah. Gaduh dengan kakak dia. Lepas tu lari rumah. Siapa gaduh siapa? Then, Grey dengan kakak dia Isha. Gaduh.
And Grey tu lari rumah. Lari rumah kita orang cari-cari. And then dia tahu Tuan Samak datang rumah. Entah orang tangkap yang Grey wanted. Ah, tu jam lah. Dah berapa lama lah wanted? Baru tadi dia datang hantar orang tangkap. Sekarang ni otak berselaru sikit. Siapa yang datang? Tuan Samak. Anggota mana? Tuan Samak. Tuan Samak eh? Ya. Yeah. So, Teko cakap apa? Teko dia cakap kalau jumpa bagi tahu dululah. Sebab bagi Ash pun lebih baik jumpa daripada polis. Takut dia jumpa di tangan sesiapa. Sebab oh, kalau lari dia tak ada rumah siapa-siapa. Kalau dia lari rumah tak tahu dia duduk mana. So tak ada orang tahu ni siapa dekat tahu kat mana siapa namanya tu Grey. Tak tahu lah. Mending lah. Okey. Sekejap sini lah Ash. Taraf. High table available tak? Ke dia orang busy? High table? Ada nak roger radio sekejap eh? Call je lah. Sekejap eh. Call. Nak Pak Wan ke Ras? Pak Wan lah. Boleh, Pak Wan boleh. Okay, Pak Wan dah tak ada. Ras rasanya dah ada lagi. Ras boleh, Ras. Ras. Available tak? Nak cakap macam mana Ras? Aku cakap dengan Raf. Raf. Cakap dengan kau kan? Nak cakap macam mana? Dia kat mana? Kau kat mana Ras? Dekat garis pantai depan tu. Dekat garis pantai eh? Sekejap, pergi lah sekejap. Aku nak jumpa kau. Taiko ada tak ada? Taiko tak ada kan? Taiko dah... Taiko dah fly kan? Ni korang apa plan ni? Jap. Awak apa plan? Dia orang nak jumpa. Kerja okey? Tak tahulah. Okey. Ada problem tak? Tak ada. Makan minum dah? Dah. Awak nak dah makan dah? Dah makan dah. Air dah banyak ni tau. Sekejap lagi saya ambil. Saya pergi sektor kerja sekejap eh. Ada orang nak beli kereta. Okey. Banyak tu nak beli kereta. Tu rezeki anak soleh. Kan nak halalkan seseorang ni dia kena. Awak cakap murah rezeki. Kau lah. Okey. Okay, Ash. Sekejap, bagi number. Number dia ke? Number kau lah. Rasanya dah ada. Tak ada. Check tadi, tak ada. Ya. Kasih balik lah.